Assalamualaikum dan selamat petang. Anda sedang menonton episod baru untuk Hello Doctor dan kali ini kami akan membincangkan tentang suatu topik yang telah banyak memberi kesan kepada ramai keluarga di Malaysia dan juga di serata dunia iaitu tentang kanser. Dan topik pada hari ini tajuknya adalah kanser bukan satu pengakhiran di mana kami akan mendalami apa itu kanser, apakah maksud atau makna kanser kepada kehidupan seseorang pesakit dan juga apakah sokongan yang boleh diberikan oleh orang di sekeliling. Kami juga ingin mendengarkan pandangan dan perkongsian pengalaman daripada anda semua. Jangan lupa untuk ikuti kami di Facebook Hello Doctor TV3. Jadi pada hari ini kita ada bersama kita Dr. Mawinder Singh iaitu seorang pakar oncology clinical daripada Pantai Hospital Kuala Lumpur. Selamat datang Dr. Mawinder ke Hello Doctor. Terima kasih, terima kasih kerana ajak saya datang untuk Hello Doktor. Kita excited teruja nak dengar apakah pandangan dan juga kepakaran daripada doktor sendiri sebagai seorang pakar onkologi iaitu uh -huh. pakar kanser lah penyakit kanser. Jadi doktor, kita harus seharusnya ramai telah mendengar dan tahu apa itu kanser sedikit sebanyak. Tetapi uh -huh. doktor boleh berikan penjelasan tentang apa itu sebenarnya kanser. Okey, so kanser itu ialah pembesaran sel dalam badan kita okay. yang tiada limit dia. Jadi so, dalam badan kita kita ada satu balance. Setiap sel kita akan membiak hidup, and then kemudian lama-lama sel itu akan mati. Jadi so, dia always in a balance. Okay. Tetapi sel kanser ini dia berlaku bila sel itu dia continuously membiak. Hmm. Dia tidak dia tidak mati. Jadi so, bila dia membiak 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 dia akan sampai satu tempo. Lepas tu tempo itu saiz dia besar. Lepas tu dia akan start merebak pergi ke bahagian lain. So yang, saya sel faham, yang saya faham, yang saya faham, doktor setiap orang sebenarnya hmm. mempunyai sel-sel kanser -sel benar ke? Cuma triggernya yes. ada trigger atau tidak yang akan menyebabkan sel Betul. itu uh, membiaklah. Betul. Semua ki kita actually ada something yang kita panggil tumor suppressor gene, hmm. and oncogene juga. So kita memang ada sel kanser dalam badan kita. Cuma dia tidak aktif. So bila trigger yang macam you cakap tu kan, mm -mm. dia kena persistently ada trigger. Dia bukan macam satu benda je akan terus menyebabkan kanser. Okay. ia akan multiple times selalu jadi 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 trauma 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 pada badan kita lepas tu baru sel tu akan mutate. Dan bila mutate baru dia menyebabkan kanser. Dan menyebabkan perubahan pada yes. fizikal tubuh badan Betul. seseorang. Doktor kita nak tahu juga statistik hmm. terkini tentang kes-kes kanser di Malaysia. Apakah okay. yang terkini yang doktor boleh kongsikan? Okey, so kalau mengikut statistik yang oh. ada di Malaysia, every year kan at least ada dekat 40 hingga ribu kes kanser terbaru. Okay. Yang register merangkumi pelbagai jenis. Pelbagai jenis, lah. semua kanser, okay. Hmm. And dalam mana-mana pergi jalan-jalan pun, statistik menyatakan satu dalam daripada sepuluh orang ada yeah. risiko untuk mendapatkan kanser. Yeah, yeah. Okay. Dan umurnya pun uh -huh. uh, sekarang ini tidak mengenal usia, Betul. yang muda, yang muda dan juga yang tua, doktor. Uh, jadi itulah uh, statistik yang terkini uh -huh. memang meningkat setiap tahun, setiap so, tahun meningkat dan juga apakah jenis kanser uh, yang sering didiagnosis di Malaysia uh -huh. uh, mungkin doktor boleh kongsikan uh, statistik uh, yeah. itu juga so kalau mengikut statistik kita common cancer di Malaysia satu ialah breast cancer lepas tu colorectal lung cancer cervical cancer so kita boleh bahagi kepada lelaki dengan perempuan juga okay. so kalau lelaki highest risk untuk dapat kanser ialah colon cancer followed by lung cancer and prostate cancer hmm. okay. okay. kalau perempuan you are the breast cancer colon cancer lepas tu cervical cancer okay. tetapi cervical cancer sekarang as i predict maybe lambat laun akan kurang sebab ada very good hpv vaccination okay. so lung cancer akan naik dan ini adalah statistik untuk di malaysia sahaja di malaysia. ataupun secara global secara global agak-agak ha. tapi this is specific for Malaysia. sebab southeast asia semua kanser agak-agak sama saja jadi jenis-jenis kanser -jenis ini bergantung juga kepada jantina Yes. Uh, dan juga saya nak uh, saya pastilah penonton dan doktor nak tahu mm -hmm. juga uh, golongan yang berisiko untuk uh, mendapat kanser ini kalau kita tahu ramai yang mm -hmm. berusia yang muda-muda dah dapat kanser. Mm -hmm. uh, jadi boleh doktor terangkan uh, adakah golongan spesifik yang yes. mempunyai risiko yang lebih tinggi untuk menghidap kanser. Okey. So risiko kanser ni kan kita boleh bahagi kepada dua. Mm. Satu yang kita boleh modify, satu yang kita tidak boleh modify. Okay. Maksudnya apa tu doktor? Okay. Maksudnya macam umur kita. Okay. Kita tak boleh modify. Bila you semakin berumur, risiko kanser semakin meningkat. Okay. Okay. So, jantina, kalau macam female, perempuan, risiko dapat cervical cancer, breast cancer. Male pun boleh dapat breast cancer yeah. juga. Kita mm -hmm. pun ada breast tissue juga, yeah. tetapi risiko dia kurang. Female okay. is higher. Okay. okay. And then genetic. Okay. kalau kata family member strong history of genetic, of course risiko kepada anak-anak, cucu-cucu memang meningkat. Hmm. Okey. Mm -hmm. Kalau yang kita boleh modify pula okay macam sedentary lifestyle lifestyle yeah. kalau macam orang yang uh, tak exercise duk makan makanan yang uh, tak berzat tak berzat-zat yeah. makanan fatty food semua hisap lah, minum lah. so semua ni benda yang kita boleh modify hmm. okay so kalau kita modify kurangkan risiko dapat kanser dan semua ini adalah faktor-faktor yang boleh menyebabkan kanser yes. tetapi secara saintifik atau medicalnya kita hmm. nak pinpoint sebenarnya itu adalah penyebab kanser okay. 100% boleh tak ke boleh. kita nak, nak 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 ni nak tak salahkan boleh. so uh, selalu patient datang tanya saya ha. kenapa saya dapat kanser hmm. so se saya selalu terangkan macam ni kepada patient you ada sel biasa lepas tu dia mutate mutate dia jadi sel kanser proses ni berbulan-bulan bertahun-tahun yeah. so macam mana dia mutate sebab selalu ada trauma macam genetik, lah, ah uh, hisap rokok lah, minum alkohol lah, sedentary lifestyle lah. So semua campur-campur baru dapat kanser. Hmm. Dia tak ada satu kos yang you dapat kanser. Dia pelbagai faktor yes. yang menyebabkan Betul. terjadinya kanser. Yeah. Jadi apa yang doktor sebut tadi kebanyakannya ada kena mengena dengan gaya hidup. Kita yes. akan membincangkan dengan lebih lanjut tentang faktor gaya hidup terhadap seseorang yang boleh uh, mempunyai risiko menghidap kanser. Selepas ini jangan ke mana-mana. Kembali dalam Hello Doktor dengan topik kita pada hari ini iaitu kanser bukan satu pengakhiran. Kita masih lagi bersama dengan Dr. Mawin Desing, pakar onkologi klinikal. Dan tadi Doktor kita telah uh, membincangkan tentang bagaimana gaya hidup uh, rakyat sekarang pada masa kini boleh menyebabkan uh, terjadinya kanser. Uh -huh. Tetapi ada pelbagai faktor yang akan memainkan peranan dan salah satu mungkin pola makan, diet uh -huh. kita, cara pemakanan kita. Sekarang ni ada banyak fast food dan uh, makan makanan yang berproses diproseskan doktor. Uh -huh. Juga satu lagi kebimbangan adalah uh, penggunaan kosmetik misalnya. Sekarang ni orang uh, sangat bimbang mercury Kandungan mercury di dalam bahan uh, kosmetik boleh menyebabkan kanser juga. Jadi bagaimana uh, gaya hidup ini memainkan peranan satu peranan yang besar dalam risiko mendapat kanser kerana kalau kita lihat zaman dahulu doktor orang ramai tidak terdedah dengan perkara-perkara yang kita terdedah ya. sekarang jadi bagaimana perbezaan kes-kes kanser ataupun statistiknya uh -huh. kalau tadi doktor kata saban tahun kian meningkat kan jadi bagaimana gaya hidup memainkan peranan dalam peningkatan kes kanser ini okey so kalau dulu kan hmm. kita punya nenek moyang semua dia orang semua bekerja keras you takkan nampak orang yang dulu gemuk-gemuk semua kurus-kurus. okay? So, sekarang the problem is kita rakyat Malaysia sedentary lifestyle. Kita uh, kandungan gula paling tinggi di Southeast Asia. Risiko untuk dapat obesity di Malaysia paling tinggi juga. Okey. So, always uh, masalah utama dengan punca kanser ialah sedentary lifestyle. Maksudnya kita tidak exercise. Kita makan makanan yang berlemak tinggi. Kita semua obese. Kalau zaman-zaman dulu, nenek moyang kita bukan macam tu. Mm -hmm. Dia orang bekerja keras. okay? tak ada yang gemuk-gemuk. Sekarang banyak yang gemuk-gemuk. Obesity ialah salah satu risiko untuk kanser. Okay. Bukan satu kanser semua kanser dari kepala hingga kaki, obesity is a risk factor. Okey. Okay. Mm. Dari segi pemakanan, dia tiada macam satu makan makanan tersebut itu boleh menyebabkan kanser. Tak ada macam tu. So patient saya semua tanya apa saya boleh makan, apa mm -hmm. saya tak boleh mm -hmm. makan. Ada pantang kata, ke? Tak ada pantang. Makan saja apa you nak, tapi make sure you makan makanan yang seimbang. Okay, badan masih perlu karbohidrat, perlu gula, perlu garam, perlu minyak, zat-zat makanan semua diperlukan dengan hmm. balance yang tertentu. So biasanya pasien saya saya refer kepada dietitian. Hmm. So dietitian akan bincang dengan pasien apa yang mereka kena makan, apa yang mereka tak makan. Okay. Okay. There's no single food yang boleh menyebabkan kanser. Hmm. Satu mitos ialah gula menyebabkan kanser. Itu salah sebenarnya. Gula tidak menyebabkan kanser, tapi gula menyebabkan obesity. Obesity yang akan menyebabkan kanser. Hmm, itulah hmm. orang ramai perlu faham juga. Yes. Satu lagi doktor, sekarang ni kami semua dengan smartphone, sentiasa hmm. dengan pelbagai gadget yang yep. digunakan setiap hari. Hmm. Adakah itu juga menjadi mungkinlah salah satu faktor juga? Tidak. So smartphone okay. right, macam smartphone, uh, microwave uh -huh. dia memberikan radiation. Yeah. Okey, tapi radiation dia kita panggil non-ionizing. Maksudnya radiation itu tidak kuat untuk memecahkan DNA kita woh okay. tapi macam radiation macam uh, pergi nuclear plant macam tu semua yang tu radiation tu dia kuat kita panggil ionizing radiation hmm. so radiation hmm. macam itu boleh menyebabkan dna damage yang akan menyebabkan kanser okay. so nak guna micro uh, apa microwave lah handphone semua very safe even cosmetic pun Kandungan mercury kalau sedikit-sedikit tidak menyebabkan kanser. Okay. okay. Tapi kalau kandungannya banyak, persistently selalu pakai-pakai-pakai-pakai, yes, itu boleh menyebabkan skin kanser. Kandungan mercury itu satu. Juga pendedahan kepada kandungan chemical, kimia, mm -hmm. uh, secara hari-hari, mm -hmm. itu juga boleh menjadi satu faktor. Yes. Daripada? So actually ada satu agensi nama dia IARC. Okay. Okay dia uh, worldwide punya agensi okay. lah yang telah classify beberapa type type 1, type 2, type 3, carcinogen. Mm. So, karsinogen ni ialah bahan kimia. So, bila type 1, risiko dapat kanser tinggi type 2, risiko rendah type 3 risiko lagi rendah Okay, okay so ada apa-apa kimia yang kita ada pun macam dalam uh, secret kita lah dalam barang harian kita lah masakan kita so kalau pergi tengok website tu kan ada semua risiko dia mm. yang mana yang akan menyebabkan risiko kanser tinggi eh walaupun itu boleh menyebabkan risiko kanser mm. tak semestinya you akan dapat unless kalau you selalu buat benda tu mm. dia berbeza juga pada yeah. setiap individu kesannya right. berbeza Betul. doktor kalau kita bercakap mengenai kanser ini seharusnya kita akan fikirkan seterusnya Tahap yang mana, stage uh -huh. yang mana, uh -huh. satu, dua, tiga atau empat. Yeah. Boleh doktor terangkan perbezaan antara kanser stage satu sehingga empat ini. Okey. so uh, tahap satu biasanya kanser itu peringkat awal. Yeah. Dia di organ tertentu sahaja. So macam katakan kalau breast cancer, dia cuma di payudara saja. Dia belum merebak pergi ke tempat lain. Okay, kalau kata dia sudah stage dua. So kalau stage 2 dia biasa sudah kena tisu-tisu keliling atau hmm. sudah kena beberapa kelenjar. Okey. Kalau stage 3 banyak kelenjar yang sudah kena. Stage 4 sudah merebak pergi ke organ yang lain. So kanser ni kan cara dia merebak ialah melalui kelenjar badan kita dan juga dari darah. So kalau darah biasanya boleh pergi ke otak, paru-paru, kepada uh, hati, liver. So itu stadium keempat. Okey, tapi kalau kata uh, lymph node saja, itu stadium tu, stage tu atau stage 3. Itu bergantung pada kanser sebab setiap kanser ada staging dia yang berbeza. Hmm, okey. Dan kalau kita nak tengok statistik doktor, hmm. adakah ramai yang akan berjumpa dengan doktor apabila tahapnya sudah a uh, melangkaui tahap 3 yes. 4 ataupun uh, dia dia balance ada 1 2 3 4. Tak ada balance. Kalau di Kebanyakan Malaysia, hmm. un unfortunately kita yeah. selalu detect kanser di peringkat yang lambat. Hmm. Okay banyak cancer stage 3 stage 4 stage 1, stage 2 sangat kurang sebab okay. kita pun kita rakyat Malaysia kita punya pick up untuk screening tak begitu hebat kesedarannya yes, kesedaran dia lagi, kurang hmm. kalau negara lain macam US lah Europe lah kesedaran mereka bagus screening mereka uptake sangat bagus tapi di Malaysia walaupun kerajaan bagi free screening buat pap smear, mammogram, ultrasound, uptake dia sangat rendah. Itu satu yang boleh lah kalau di kalangan yes. masyarakat Malaysia kita kesedaran hmm. seharusnya dipertingkatkan. Betul. Doktor, kita ada satu soalan daripada seorang penonton. Hello doktor, jom kita lihat apakah soalannya. Hello, hi doktor. Saya nak tanya, betul ke kalau makan makanan yang hangit ataupun hangus boleh menyebabkan kanser? dan betul ke kanser ni dia boleh berjangkit. Okey baiklah okay. Dr. Mawinda. kita ada dua soalan tadi daripada puan tadi. Uh, yang pertama, adakah makanan yang hangus boleh menyebabkan kanser? So makanan hangus tu macam sate, barbecue tu semua kan? Mungkin, ah ya. So, mm -mm. Saya pun suka makan sate dengan barbecue. <laughs> yeah. So macam saya kata tadi, kalau nak makan tu tak ada apa-apa makanan yang terus boleh menyebabkan kanser. Okay, tetapi makanan yang hangus yang hitam-hitam yang bakar tu kan kalau persistently makan selalu makan selalu makan sate hari-hari hari-hari yeah. bertahun-tahun yeah. itu boleh menyebabkan risiko kanser meningkat tetapi itu bukan satu saja penyebab dia mesti ada risiko-risiko lain juga macam uh, sedentary lifestyle lah, hisap rokok, minum arak, biasanya bukan satu punca saja. Kalau makanan hangus ni kalau pandangan seorang doktorlah hmm. memang tak tak elok lah sebenarnya nak makan part yang yes. hangus tu. Itu tak elok tapi ya ah. itu bukan penyebab kanser. Okey. Satu ya. lagi. Tapi tempat tu yang paling sedap. itulah saya setuju. <laughs> kita okay, apa kita kita cuba, kita cuba yes. untuk demi kesihatan kita lah doktor. Betul. Satu Betul. lagi bahagian soalan dia yang hmm. kedua adalah adakah kanser boleh berjangkit? kalau kanser tu berjangkit hmm. saya sudah mati awal lah sebab hmm. semua pesakit saya pesakit kanser juga. Ya. Yeah. Yeah. Okay. okay. So kanser sebenarnya tidak berjangkit. Okay. okay. So walaupun seorang pesakit kanser bila buat rawatan kemoterapi ke targeted therapy radioterapi pun okay, dia actually boleh share katil dengan seseorang boleh share utensil makan-makan semua tak ada masalah. Yeah. Kanser tidak merebak, tidak berjangkit. Okay. Cuma punca kanser ada setengah-setengah virus yang boleh menyebabkan kanser and virus itu boleh berjangkit. Okey hmm. seperti human papilloma virus HPV okay. virus okey okay. untuk cervical cancer oral cancer okey itu boleh merebak kepada mana-mana orang Okey tetapi di sini kita boleh dapat jangkitan daripada yes. sekeliling kita. Sekeliling dengan siapa lah, Siapa-siapa manusia kalau you berdekatan yeah. kena air liur ke kena darah ke dia boleh berjangkit Tetapi tak semestinya jangkitan tu akan menyebabkan kanser. Okay. Okay. macam hepatitis B juga boleh yeah. menyebabkan liver kanser. Yes. Hepatitis B boleh merebak kepada orang lain. Tetapi tak semestinya saya dapat kanser you pun akan dapat kanser. Hmm. ada macam tu. Okey ini satu hmm. lagi uh, one piece of information yang kita perlu tahu juga yeah. sebagai seorang masyarakat yang yang perlu caknalah doktor. Yes. Uh, tadi doktor ada sebut tentang obesity obesity hmm. merupakan satu penyakit memang menjadi yang yang penjahatlah ataupun culprit yeah. kepada segala masalah uh, kesihatan yang lain hmm. pula. Jadi doktor boleh terangkan dengan lebih lanjut bagaimana uh, keadaan kesihatan kronik seperti obesiti ini hmm. dan juga diabetes ataupun penyakit jantung boleh menjadi penyebab ataupun uh, penggalaklah kepada terjadi kanser. Okey. So penyakit kronik macam diabetes, sakit jantung itu bukan penyebab kanser, tapi banyak pesakit kanser sebab sudah berumur mesti ada macam kita kata tiga serangkai lah ya. ada diabetes, hmm. hypertension, heart problem. Tapi tiga-tiga ni bukan penyebab kanser. Okey. tapi obesity yes itu ialah salah satu risiko untuk seseorang mendapat kanser. Okay. And obesity ini dia kanser kebanyakannya macam breast cancer, uh, lung cancer, kanser uh, usus, can even oropharyngeal cancer mana-mana kanser -mana pun lah semua ada risiko dengan obesity. Okay. okay. So bila and especially macam untuk orang yang breast cancer sebab apa-apa tisu berlebihan tisu lemak berlebihan dia akan menukar kepada estrogen. Mm -hmm. And estrogen ialah pencetus untuk breast cancer. Hmm. So kalau boleh kita nak orang kurus. Dan selain daripada itu, uh, apakah rawatan uh, yang akan tersedia yang mm -hmm. ada untuk penyakit kanser ini? Okey. So rawatan kanser sekarang dah very advanced dah. So kalau boleh dikatakan tiap-tiap enam bulan ada ubat terbaru yang tercipta. Hmm, okay. Okay. And rawatan kanser ni dia sangat advance untuk kanser yang banyak orang dapat. Seperti breast cancer, lung cancer. So walaupun orang stage 4 pun boleh hidup sangat lama sebab rawatan dia banyak yang ada. Okay. Banding dengan orang yang kanser macam kanser tulang, kanser soft tissue, itu tak banyak orang yang dapat. So teknologi dia tidak begitu banyak. Okay. Atau okay. mungkin research ataupun kaji yeah, research sendiri yang dilakukan tidak, banyak. tidak, cukup. Betul. So rawatan yang selalu ada macam kemoterapi. Kalau dulu kemoterapi semua suntik rambut jatuh, tapi sekarang ada kemoterapi yang boleh makan juga, uh, okay. menggunakan Tablet. pil. Ah, Tebel okay. saja. Okey. And then ada rawatan macam targeted therapy yang target kepada sel-sel tertentu. Okey. So apa yang kita harus buat kita ambil tisu biopsi dari kanser itu, kita hantar pergi ke lab doktor patologi akan baca-baca tengok mutasi apa yang positif, mutasi apa yang negatif. Kalau positif kita pakai ubat A. Hmm. Kalau kata negatif kita tak pakai ubat tu. Okey. Okay. And then ada macam imunoterapi. Uh, dia suntik juga tapi dia boost imun sel kita untuk lawan uh, penyakit kanser Okey. Ini ada hormonal terapi juga hormonal terapi makan hormonal terapi cucuk so banyak treatment yang ada and bukan semua orang rawatan dia sama Okey. kita boleh ada stage 1 breast cancer patient yeah. tetapi biologi dia berlainan ya yeah. so kalau biologi dia menunjukkan yang dia perlu kemo dia buat kimo. Kalau kata biologi dia menunjukkan yang dia sensitif kepada hormon, kita buat hormon saja. Okey, ini satu berita baik sebenarnya kerana perkembangan teknologi yang yeah. semakin uh, bagus, mm -hmm. uh, kita boleh memberikan pelbagai jenis rawatan mm -hmm. yang sesuai untuk individu tersebut. Yeah. Dan juga tak mungkin efek dia tidak terlalu kuat ataupun uh, teruklah mm -hmm. seperti yang kita tahu Betul. dahulu. Betul. Kalau ya. dulu Aa. orang buat kimo, bila saya cakap kimo dengan patient saya saya akan, orang semua takut, orang takut. kan yeah. semua takut. Semua takut. Tapi actually bila banyak pesakit go through it, mm -hmm. dia tidak begitu menyeksakan. Sebab mm -hmm sekarang rawatan sudah moden. Ada ubat muntah bagus, ada ubat yang cirit bagus, kesan sampingan kimo pun semakin berkurangan sebab kimo pun ada generasi yang baru. Jadi benarlah, doktor, a hmm. uh, kanser ini bukan satu pengakhiran sebenarnya dengan perkembangan teknologi yang baru dengan kepakaran yang kita ada, memang uh, ada sinar yang akan diberikan hmm. kepada pesakit kanser. Kita akan lanjutkan perbincangan kita uh, selepas ini, kita kembali jangan ke mana-mana. Bertemu kembali dalam Hello Doktor dengan topik pada kali ini iaitu kanser bukan satu pengakhiran. Jadi tadi kami telah pun memulakan perbualan dengan seorang pakar onkologi iaitu Dr. Mawinda Singh. Dan kali ini kami juga disertai dengan seorang lagi tetamu istimewa iaitu Puan Zuraini Kamal, pemandiri kanser dan juga pengasas sebuah NGO yang bernama Cancer Survivor Malaysia. Puan Zuraini selamat datang ke set Hello Doktor. Kami boleh rasakan eh, seorang kekuatan seseorang wanita yang telah melalui uh, suatu pengalaman yang uh, sukar lah dalam kehidupan. Jadi, uh, Puan saya pasti uh, penonton dan doktor mahu tahu uh, latar belakang dan cerita pengalaman Puan Zuraini uh, apabila mendapat tahu mengidap kanser. Okay, uh, saya Zuraini Kamal. Saya merupakan seorang pemandiri kanser, 12 tahun, survivor uh, Disahkan mengidap kanser endometrium, dinding rahim pada tahun 2012. Yeah. Peringkat awal stage 1b hmm. dan uh, kanser saya dikesan secara tidak sengaja uh, saya kebetulan buat pemeriksaan kesihatan nak pergi buat umrah jadi buat pemeriksaan kesihatan okay. Okay. jadi uh, saya ada mengadu kepada doktor bahawa ada berlaku sedikit pendarahan selepas uh, apa period datang bulan. Ah, yeah. selepas datang yeah. bulan ya uh, ya dari situlah doktor uh, mencadangkan untuk saya menjalani pap smear dulu hmm. uh, dan pap smear saya clear doktor Hmm. Uh, dari situ, baru Doktor uh, Gaimi Onko saya dia cadangkan untuk buat biopsi okay. dan dia, saya dikesan uh, disahkan ada kanser dinding rahim. Pendarahan lama ke? Selepas tak, saya baru baru tiga bulan. Tiga bulan. Saya perasan dan pendarahan itu, itu berterusan lah. Uh -huh. okay. Tapi dia berhenti lah, dia berhenti dua tiga hari. Kita pun tak tahu kata darah sebab dia stain sedikit hmm. kesan warna hmm. coklat. Saya tak tahu hmm. pun kata hmm. itu darah. Hmm. Saya tak tahu. Saya cuma kebetulan dia nak pergi jumpa secara kebetulan segalanya dan alhamdulillah uh, diberi peluang sebab saya berjumpa dengan doktor yang betul gaeni ya, ya. onko mereka lakukan biopsi dan akhirnya mendapat keputusan bahawa ia adalah memang kanser uh, uh. apa perasaan apuan Zuraini pada ketika itu saya saya ibu tunggal anak tiga. Hmm. anak kecil pergi sekolah hmm. masa tu ai kita tak ada banyak knowledge ya, tentang kanser saya pula duduk di kedah tak ada ni tak ada kumpulan sokongan hmm. tak ada knowledge hmm. langsung hmm. tentang kanser dan rawatan yang saya tahu kanser tu kematian tahu je ada kanser terus tanya doktor berapa lama lagi boleh hidup itu soalan pertama ha ah, jadi saya demi Allah saya ketakutan ketakutan lepas tu saya rasa confuse eh? saya macam doktor, apa salah saya saya, kan? saya ha sihat yeah. bmi jaga berat badan hmm. berat saya tak tak obes. saya tak ada masalah kencing manis, darah tinggi, saya jaga pemakanan saya bersukan. Ya. tapi hmm. saya tidak merokok, saya tak minum arak. Allah, Allah, Allah. Hmm. Jadi betul lah masa tu pula orang pula kata ah ini banyak dosa ni. Sebab tu <laughs> dapat kanser. Jadi masa tu saya tak cakap dengan orang, saya tak ketawa selama 4 bulan saya saya ingat Kesan dia lebih kepada mental yeah. sebenarnya ya sebab mm. apa tak ada knowledge mm. saya tak tahu mm. kata rupanya ada orang survive rupanya ada orang hidup selepas dia disahkan kanser saya tak tahu mm. ada harapan dan ada Betul. rawatan yang boleh diberikan yeah. seperti doktor kata tadi ada pelbagai jenis rawatan mm. yang sesuai jadi uh, tadi kalau puan Zuraini ceritakan tadi sebab ada simptom mm. pendarahan itu yang tegur membuatkan uh, puan Zuraini tergerak hati untuk berjumpa mm. dengan doktor nak check ada masalah ke jadi soalan saya yang seterusnya adalah untuk doktor maka, mm apakah kepentingan betapa pentingnya untuk seseorang itu berjumpa dengan doktor pada peringkat awal mungkin sudah menghadapi simptom dah nampak dah ataupun rasa badan ini tak hmm. sedap uh, dan mereka perlu berjumpa dengan doktor uh, kepentingan untuk berjumpa doktor okay. pada peringkat awal so actually dalam kanser ni kan apa-apa hmm. simptom yang seseorang pesakit ada dan kalau dia tidak hilang dalam masa dua minggu lebih eh dua minggu kurang Okey, kalau tak hilang, terus pergi jumpa doktor. Okey, okay. dua minggu. Dua minggu. And cancer ni, simptom dia semakin hari akan semakin meningkat. Hmm. Dia tidak semakin hari semakin menurun. So, two weeks golden period. Okey. Okay. And satu perkara yang saya ingin tegaskan juga, janganlah tunggu sampai ada simptom. Pergi hmm. buat screening. Bila tidak sudah salah kan tidak salah. buat screen dulu. Free saja. Bila sudah umur 40 tahun pergi buat mammogram ultrasound untuk breast cancer screening. Okey, uh, 35 and above boleh pergi buat pap smear atau HPV swab untuk cervical cancer mm -hmm. screening. Mm -hmm. Okay, and then macam colonoscope boleh buat fecal or cut blood, ambil najis sedikit macam covid punya test kit letak kat situ dia akan tunjuk positif negatif. Ada sel-sel darah tak? Kalau ada sel-sel darah, pergi buat scope jadi okay, so semua kanser ada screening tertentu dan kerajaan Malaysia bagi free saja untuk buat semua ni jadi kalau kita boleh mengenal pasti sebelum ianya yes. terjadi kita Betul. mengambil langkah yang sewajarnya kita boleh mengelakkan diri Betul. daripada menghidap kanser jadi sebelum saya nak tanya lagi soalan kepada puan Zura ini kita ada satu a VT khas yang kita akan saksikan sekarang jom kita tengok tidak semua pesakit kanser akan menerima rawatan yang sama pakar patologi adalah pakar yang bertanggungjawab untuk menentu dan mengesahkan diagnosis penyakit termasuklah kanser dan kadang-kadang bukan kanser tapi juga salah satu daripada penyakit yang mungkin ada dalam tisu dengan pengambilan contoh sampel atau tisu daripada organ ataupun tisu tubuh pesakit yang berkenaan akan dihantar jika disyaki ada kanser. Antara satu kaedah yang digunakan contohnya adalah pengambilan tisu biopsi. Jadi bila tisu biopsi itu dihantar untuk makmal untuk analisa Analisis sel-sel kanser ataupun pengesahan diagnosis kanser akan dibuat oleh seorang pakar patologi yang bertauliah. Daripada situ, laporan itu akan dihantar semula kepada doktor yang merawat. Rawatan kanser akan diberi jika perlu dan ada keperluan tertentu untuk ujian lanjutan dan sebagainya. Pada umumnya apabila spesimen kita terima, proses itu akan mengambil masa sekurang-kurangnya sehari atau dua hari untuk processing dan sebagainya dalam tempoh satu minggu biasanya result ataupun keputusan itu akan dikeluarkan untuk mengesahkan dia kanser bukan bukan kanser untuk diagnosis sel kanser tu kita perlu faham fisiologi normal dan sebagainya ya. Jadi kita akan bandingkan sel yang normal atau sel yang kanser. Dan proses penentukan itu penentuan kanser tu akan sedikit rumit dan kompleks juga ya. Jadi pakar patologi akan melihat dan menganalisa sel dan menentukan jenis dia, jenis-jenis kanser yang tertentu, yang bagaimana dan sebagainya. Dan ada kalanya ujian lanjutan diperlukan bagi menentu dan mengesahkan jenis kanser. Dia jenis kanser itu ada banyak jenis sebenarnya. Ya. Ada sel-sel kanser yang boleh diberi dengan rawatan ubat A. Tapi bukan ubat B dan ubat C sebagai contoh. Dan penentuan ubat itu sangat bergantung kepada laporan pakar patologi yang tepat. Baiklah, laporan khas tadi telah pun memaparkan bagaimana diagnosa sel kanser dilakukan di Makmal dan kalau kita lihat tadi, ia dilakukan di Hospital Putrajaya. Kalau tadi Puan Suraini ada sebut tentang biopsi, itulah proses biopsi yang berlaku di Makmal. Saya nak tanya Dr. Mawinda, selalunya proses biopsi ini berapa lama yang dilakukan di Makmal? Seperti kita lihat tadi. Okey, so proses biopsi ini, dia ambil sampel tisu Betul. Okay, daripada okay. pesakit. So dia bergantung di mana Makmal itu berada juga. Okey hmm. so kalau kata de, tempat yang sama buat biopsi terus hantar kepada makmal biasanya dalam masa kurang seminggu report sudah keluar. Okay. Tetapi ada sesetengah test yang macam ah uh, pon duduk di Kedah, ambil tisu di Kedah, ada sesetengah mutation yang kita harus buat. So mutation tu cuma boleh dibuat di Kuala Lumpur saja. Oh. So tisu tu akan dihantar ke Kuala Lumpur. So biasanya akan ambil masa at least lebih dari seminggu hingga dua minggu. Okay. And biopsi tu adalah sangat-sangat penting untuk doktor onkologi. Okey sebab banyak pesakit ada mitos bila buat biopsi kanser merebak. Okey oh. so itu bukan itu bukan benar. Kita memang perlukan tisu itu sebab rawatan yang kita berikan kepada pesakit memang bergantung pada biopsi itu. Okay. setiap so, orang dia kanser dia berbeza, bukan sama. Dia bukan saja mengenal pasti sama ada ia kanser atau tidak, tetapi Betul. ia a mengenal pasti jenis, jenis rawatan kanser, yang perlu dilakukan. mutation apa yang positif, rawatan hmm. mana yang paling berkesan. Okey. Dan rawatan untuk doktor, uh, Puan Zuraini, apakah rawatan yang Puan Zuraini telah lakukan? Seperti yang saya kata, memang Puan Zuraini seorang yang sangat kuat. Alhamdulillah, kalau kami lihat Puan Zuraini hari ini, uh, seseorang yang telah pun mengidap kanser. Tapi kalau kita lihat hari ini, sangat cantik dan sangat bertenaga. Uh, tetapi, apakah rawatan yang telah uh, dilakukan okay. sebelum ini? Pada peringkat awal saya hmm. pun macam kebanyakan rakyat Malaysia hmm. pergi buat alternatif okay. ada pergi makan produk yang dijual di pasaran tapi tak tak menjadi tak hmm. berkesan hmm. Ya. jadi uh, saya diminta disarankan oleh sahabat untuk fokus rawatan dekat hospital okay. dan alhamdulillah saya berjumpa dengan pakar gaya ini di Hospital Sunnah Bahiyah saya okay. menjalani pembedahan dipanggil hysterectomy dan kemudian diikuti dengan radioterapi dan brachioterapi di Hospital Pulau Pinang, Mount Merriam. Mm -hmm. Nasib saya baik sebab kanser saya masih di peringkat awal. Yeah. Jadi rawatan saya agak, uh, orang kata simple lah. Simpler, yeah. uh, yes. Saya tak perlu kemo. Mm. Ada orang kena kemo dulu, baru nak operasi saya tak. Mm. Saya boleh terus buat pembedahan segera dan diikuti dengan radioterapi. Dan pembedahan ini adalah untuk mengeluarkan uh, tumor uh, ketumbuhan ke macam mana tu? Uh, pembedahan apa? Ah, uh, saya hysterectomy ya. Nanti doktor kena ceritakan. Uh, lah. okay. Kalau okay. doktor ceritakan sedikit. So, hysterectomy, hysterectomy uh -huh. ini ialah uh, uterus, okay, okay. tempat peranakkan. Okay. So kita akan buang the whole uterus sebab kanser okay. tu berada di situ. Okay. And rasa ada buat tips, sekali. kali, buang Ah, yeah, yeah, yeah. So dia biasa satu, satu macam satu package lah. Hmm. You buang uterus, buang telur sekali semua hmm. dengan fallopian tube. Hmm. So okay. itu ialah untuk mencegah supaya kanser tidak datang balik kemudian. Dan uh, puan Zura ini merupakan seorang ibu tunggalah, uh -huh. anak dah uh tiga. -huh masa itu tidak oh, nak buat pembedahan tu takut, itu. Hmm. takut, tapi tak ada pilihan. Ini adalah rawatan yang terbaik kerana sel saya didapati sel jenis paling agresif G3. Yeah. Aa, jadi doktor kata ini prosedur dia. Inilah dia punya cara yeah. untuk merawat kanser dan you ada chances yang baik untuk, untuk hidup untuk meneruskan kehidupan yeah. seperti biasa kan. Aa, jadi saya lah saya mendengar yeah. nasihat. Ah, dia ber cakap tentang uh, jangka hayat ni. Saya nak tanya doktor lah kan. Uh, boleh doktor jelaskan jangka hayat pesakit kanser uh, terutamanya yang sudah mencapai tahap 4. Doktor sebut tadi sebenarnya uh, walaupun dah tahap 4 tidak bermaksud semestinya yang hmm. jangka hayat dia sudah pendek. Betul. Kan, Doktor? Okey. So, stage 4, tahap 4 ni untuk saya sebenarnya dia satu nombor saja. Hmm. Okey. Dia actually bergantung pada berapa banyak kanser yang ada pada badan. Okey, kalau for example saya bagi seorang so, yang ada satu biji di paru-paru. Okey, katakan kanser usus bagi ke paru-paru, itu stage stage 4 juga. Betul. Tapi kalau kata ada 100 biji di paru-paru, 100 hmm. biji di liver, itu pun stage 4 juga. Okey, so untuk saya itu nombor saja. First thing bergantung berapa banyak quantity cancer. Okey. Second thing ada banyak faktor yang akan menentukan berapa lama seseorang hidup. Okey. Number one mutation sebab tu biak si penting. Kalau kata ada mutation mutation yang ganas, of course survival pendek. Mutation adalah pembiakan, pembiakan sel. Pembiakan, yes, pembiakan sel dan apa yang menyebabkan pembiakan sel itu. Okay. So kalau kata mutation tu bagus hidup panjang. Okey. Okay. Second thing fitness level. Okay, Bila seseorang tu fit, okay, badan sehat, makan sehat, exercise, bina badan, semua immunity kuat, of course survival panjang juga. Mm -hmm. Okay, so mm -hmm. mesti kena makan sehat, kena exercise juga. Okay, and then bila kita cakap tentang survival ini, dia bergantung pada apa cancer. Kalau kata cancer breast, okay, mm. stage 4 banding dengan seorang kanser paru-paru, stage 4. Of course, kanser breast stage 4 akan hidup lagi panjang daripada kanser paru-paru. Okay. Sebab breast cancer is very advanced. Banyak teknologi terbaru ada. Lung cancer, sedikit di belakang breast cancer. Okay. And then, uh, next thing, apa yang sangat-sangat penting ialah motivasi seseorang. Yeah. Semangat, okay. Semangat dari dalaman. Seseorang. Ya, yes. yeah. kalau seseorang, family support bagus, psychological support bagus, of course you can live panjang. So for example, saya ada satu pesakit, bukan satu lah banyak pesakit kanser mm. saya stage 4, mm. mm. okey. Ada hidup sampai 10 tahun, 15 tahun. Tak ada stage masalah apa-apa. Stage 4. Mm. Sekarang kita cuba buat kanser sebagai satu penyakit kronik macam kencing manis diabetes. Makan ubat saja, you live with your normal life. Buat kerja harian, pergi kerja, uh, enjoy dengan family, semua just makan tablet saja. Okey. Mm. Persepsi itu penting dan juga uh, kita perlu harus ceknalah. Uh, yeah dan ilmu pengetahuan yang kita ada tentang kanser ini boleh mempengaruhi cara kita untuk menghadapi penyakit kanser ini. Baiklah, kita akan teruskan perbincangan kanser pada hari ini. Kita nak tahu dengan lebih lanjut daripada Puan Zuraini, apakah itu Cancer Survivors Malaysia, sebuah NGO yang telah diasaskan oleh beliau. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. hilang sinar runtuh dunia. Ada yang beranggapan ini adalah hukuman dunia yang tidak mampu lagi diteruskan. Ada juga yang beranggapan ini adalah satu usaha untuk kita jalani kehidupan yang baru. Saya kini berada di majlis wacana Aku Ingin Terus Hidup. Kanser bukan satu kematian dan kita akan cuba dapatkan beberapa individu kanser survivor untuk kita tahu bagaimana kisah dan pengalaman mereka. Jom. Ha, ah, buat CT scan dan uh, saiz benda tu dah meningkat jadi 1.7 cm dan 2 minggu lepas tu lagi sekali saya kena buat MRI dan saiz dia dah naik jadi 3.8 cm dan doktor terus suggest untuk pembedahan lah saya terus setuju je saya tak bincang dengan family pun kalau saya tolak hanya saya sendiri yang tolak peluang untuk saya semua mungkin ini adalah anugerah daripada Allah Ta'ala saya reza dan tak masa awal ni saya tak ada simptom apa Maksudnya tak ada simptom hanya bonjolan saja sebesar ibu jari di sini. Dan doktor sahkan memang setiap empat dan dia bagi tempoh you kena berserah hanya enam bulan you untuk hidup. Saya nak tegaskan di sini jangan ambil sebarang produk-produk luar tak pernah minum air kayu, tak pernah ambil apa-apa produk, hanya rawatan hospital. Saya memang hanya ikut nasihat doktor sebab doktor kata kena buat kemo. Jadi saya jalan enam kali kemo, lima belas kali radioterapi, satu tahun targeted terapi, satu tahun oral kemo. Selama satu setengah tahun semua rawatan ini mengambil masa saya. Jadi saya hanya ikut nasihat doktor. Saya tak pergi alternatif, tak jumpa lain dan sebagainya. Sebab I think rawatan saya sangat berjaya sehingga saya boleh terus hidup sehingga hari ini itu dia perkongsian daripada tiga orang cancer survivor juga diselitkan nasihat untuk orang ramai di luar sana kalau anda menghidapi kanser mungkin apakah langkah-langkah yang patut dilakukan uh, kalau di studio kita ada Dr. Ma Winda, pakar onkologi dan juga uh, seseorang yang telah pun menghidap kanser suatu ketika dahulu dan telah pun berjaya menjadi seseorang cancer survivor juga Puan Zuraini jadi kalau kita tengok majlis pada uh, laporan khas tadi iaitu satu majlis yang mengumpul semua cancer cancer survivor untuk bersama sama berkongsi cerita memberi semangat uh, pada antara satu sama lain. Jadi ini adalah usaha uh, NGO yang telah diasaskan oleh Puan Zuraini iaitu Cancer Survivors Malaysia bagaimana Puan Zuraini ada boleh tercetusnya idea nak membentuk NGO ini. Okey, kita mulakan Cancer Survivors Malaysia ni sebenarnya sebagai sebuah kumpulan sokongan di alam maya. Hmm. Kerana waktu itu, waktu saya disahkan kanser tak ada kumpulan sokongan. Hmm. Saya tak tahu bahawa bercerita tentang kanser boleh meredakan kesakitan ya. the pain yang kita lalui. Dulu masa saya kena kanser nak cerita dengan orang malu sebab orang kata you kena kanser you ada banyak buat dosa. Dan uh, rupanya kan sebenarnya bukan mudah eh untuk pemandiri atau orang bercerita saya ada kanser. Sehingga hari ini ya. masih lagi ada stigma masyarakat. Sehingga kan bila kita tanya makcik, makcik sakit apa? Kanser. Ya. Hmm. Mereka berbisik takut malu kalau ada kanser. Jadi inilah peranan yang dimainkan oleh Cancer Society Malaysia kita men, kita memahami apa yang kita lalui ya jadi dalam grup perjumpaan kanser di Malaysia, kita bangga kalau kita cerita. Orang bukanlah bangga ada kanser, tapi maksudnya macam orang akan tanya, orang tak tanya ada kereta apa, rumah besar mana. Kita berjumpa, kita tanya kanser apa, buat rawatan apa. Jadi, kita saling memberi motivasi dan inspirasi antara satu sama lain. Yeah. Kita menggalakkan pesakit bercerita tentang rawatan. Kerana perkongsian pengalaman rawatan pesakitlah akan memberi orang kata satu influence untuk orang lain menerima rawatan. Betul orang takut nak buat kemoterapi. Orang kata buat kemo mati, buat radio, jangan buat operasi. Hmm. Tapi bila ramai survivor berkongsi tentang pengalaman perjalanan rawatan, oh kita tahu bahawa kemoterapi itu satu satu antara rawatan yang diperlukan. Pembedahan tu kalau boleh buat cepat lagi bagus. Jangan tangguh. jadi inilah yang kita cuba orang kata beri kesedaran kepada pesakit kita bimbing rakan senasib. Saya rasa bangga itu satu perkataan yang sesuai, masih lagi sesuai bangga dengan kekuatan Betul. yang ditonjolkan oleh cancer survivor uh, di Malaysia ini. Doktor, kalau kita tengok tadi ada tiga orang cancer uh -huh. survivor, kalau kita tengok memang sihat, uh, nampak bertenaga dan semangat yang sangat positif yang ditunjukkan oleh mereka. Uh -huh. Jadi, apakah faktor-faktor uh, yang boleh mempengaruhi kadar kelangsungan ataupun survival rate di kalangan uh, pesakit kanser ini? So, faktor-faktor yang bagi seseorang untuk hidup panjang. Ya. Okay, supaya ya. survival dia sangat bagus. Okay. Seperti yang saya kata tadi, is one thing your nutrition. Okay, harus exercise banyak, makan makanan sihat, bina imuniti anda. Okay. Lepas tu mental status. Physical status, okay. So of course kalau ada kanser, join support group. Support support group is very very good, yeah. okay. Dia orang bagi motivasi yang banyak kepada pesakit. okay. And then sambung dengan rawatan kanser. Uh, Can be dari segi surgery, radiotherapy, kemoterapi, target therapy atau imunoterapi, okay. Penting dalam kanser ni kan yang saya nak terangkan. Always kita nak detect pada peringkat awal, yeah. okay. So bila kita detect peringkat awal, first thing rawatan dia kurang, tidak perlu pergi rawatan berpanjangan banding seorang stage 1 breast cancer mungkin buat operation dah cukup tak payah buat apa-apa banding dengan orang yang stage 3 breast cancer mungkin kena buat operation lah kena buat kemo lah kena buat targeted therapy lah cost dia lagi meningkat Okay, so at least detect awal macam mana nak detect awal pergi kepada screening selalu mm -hmm. pergi screening screening yang akan detect cancer di peringkat awal apakah statistik cancer survival di Malaysia kalau okay. tadi statistik yang menghidap ataupun case-case bilangan kes kanser mm -hmm. bagaimana bagaimana pula dengan mereka yang okay. pernah okay so kalau di malaysia so far katakan uh, breast cancer jugalah stage 1 breast cancer okay. survival rate dia biasa kita kata dalam 5 tahun yang akan datang mm -hmm. dalam 5 tahun yang akan datang 97% you akan survive kalau you stage 1 okay. tapi kalau you stage 4 okay, stage 4 mm -hmm. dia bergantung pada biologi dia juga mm -hmm. katakan semua hormon negatif biologi dia tidak bagus survival rate dia about maybe 40 to 50% Okay. Tapi kalau kata hormon dia positif, biologi dia bagus, dia boleh hidup nada 60 to 70% dalam masa 5 years to come. So pentingnya biologi kanser dan semua faktor-faktor yang saya terangkan tadi. And kanser bukan satu perkataan macam patient dapat kanser dia akan mati. Sekarang mm. treatment ada banyak. Okey, banyak treatment ada, banyak teknologi baru ada. Kadang-kadang kita akan buat multiple treatment supaya pesakit boleh hidup panjang. Yeah. Dan uh, untuk mengakhiri lah perbualan kita pada hari ini tentang kanser yang bahawa bukan merupakan satu pengakhiran. Uh, Puan Zurani boleh berikan kata-kata uh, semangat dan juga tips, nasihat buat penonton. Hello Doktor. Okey. Puan Zurani. Pada masyarakat saya nasihatkan tolong jangan ganggu sakit kanser. Jangan bagi nasihat rawatan kerana pesakit kanser ni selalunya mereka berjumpa dengan doktor dan biar mereka fokus rawatan di hospital. Kepada pesakit kanser, jalani hidup macam biasa. Makan, exercise, buat apa yang kita suka. Yang paling penting ialah buat rawatan hingga selesai dengan doktor yang bertauliah di hospital. Jangan buat cuba rawatan alternatif kerana ia hanya membuang masa dan membuang merugikan kita. Dan uh, saya harap uh, fokus jalani hidup sehat dan saling memberi manfaat kepada masyarakat. Dan Dr Betauliah, kalau kita ada satu di sini, Dr Mawinda boleh bagi kata-kata semangat secara ringkas kepada penonton ya, doktor. Okey, so as a summary lah apa yang saya selalu tegaskan ialah selalu pergi kepada screening. Okay, ambil umur sebagai 40 tahun. 40 tahun tu ialah golden number. Okey. Mm. So pergi lah untuk mammogram ultrasound for breast cancer, pergi buat scope untuk colon cancer, boleh buat uh, upper scope dengan lower scope sekali untuk buat per, uh, cancer perut dengan cancer usus. And then macam orang uh, hisap rokok boleh buat low dose CT scan, banyak screening ada prostate cancer, cek darah PSA, Okay, Tetapi satu yang saya harus tegaskan, jangan buat cancer marker screening. Cancer marker screening tu dia bukan tepat. Okay, banyak okay. orang suka ambil darah kata oh saya sudah pergi screening untuk yeah. kanser saya tak ada kanser tiga bulan lepas tu sudah tengok eh saya stage 4 pula hmm. sebab kanser maka dari darah itu dia tidak spesifik sangat okay, okay. harus buat standard punya screening iaitu macam mammogram, ultrasound, scope, uh, PSA testing, uh, port scan macam tu semua walaupun tak ada simptom yes. tidak pergi salah buat. untuk berjumpa dengan pakar dan kalau ada simptomnya hmm. uh, lebih baik kita berjumpa dengan doktor untuk yeah. mengetahui Langkah lanjut. Jadi terima kasih diucapkan sekali lagi kepada Dr. Ma Singh dan juga Puan Zuraini terima kasih kerana berbincang dengan kami pada hari ini. Uh, saya pasti telah pun memberi inspirasi yang banyak kepada penonton. Hello, Doktor, terutamanya yang menghidap atau pernah dah menghidap uh, penyakit kanser. Jadi kepada orang-orang di sekeliling yang uh, mengenal seseorang yang mempunyai kanser, berilah sokongan yang terbaik kepada mereka. Dan jika anda menghidap kanser, uh, haruslah menggarap mengambil ilmu sebanyak mungkin demi kesihatan yang lebih baik. Jadi, kita akan berjumpa minggu hadapan pada Hello Doktor dengan topik yang baru dan menarik. Assalamualaikum dan selamat petang. <tik>